Oke. Okay. Kebabum. Seko lagi Mayong. Oh, tu ikan je nak dapat. Bukan. Tu tak pakai kasut. Ha, ni kau. Tarik tu. Drag dia ketatkan sikit je. Dah, dah. Tak boleh ketat sangat. Kan putih mata. Ha? Oh. Semput, semput ni. Semput. Semput. Pak cik ambil pula. Sini, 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 sini. Ha. Ya, ada bel boleh semput jal. Korang pergi gym. Eh, video dulu mana? Kamera. Oh, dah nak sampai lah. Sampai lah. Dah nak sampai. Naikkan terus. Sekejap, sekejap, sekejap. Relak tu. Di, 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 di. Sekejap dulu, sekejap dulu. Tolong ni. Jangkuk, jangkuk. Nah. Nah, jangkuk. Oh. Mayong juga. Terbaik. Dia ada dua, dia dapat lupa. Kita tak kasut. Iu ke? Ikan nasa. Tak, tak, tak. Mayong, mayong. Iu ke? Jahat. Tak. Tengoklah. Sikit je tadi. Injuk sekali, injuk je tadi. Oh, okey. Oh, kebabu. Adik-beradik dah. Terbaik. Okey. Terbaik.